Lebih 60 individu berkumpul di hadapan Pusat Khidmat Dewan Undangan Negeri Dun Chuping mendesak agar pengerusi Barisan Nasional BN Perlis, Dato' Sri Syahidan Kassim, meletakkan jawatannya di dalam UMNO dan BN Perlis. Kumpulan itu yang diwakili oleh Wakil Ketua-Ketua Cawangan UMNO Dun Chuping, Mat Isa Seman, membawa kain rentang Daulat Tuanku bagi menyatakan sokongan ke atas titah Raja Perlis Tuanku Syed Sirajuddin Putra Jamalul Lail yang berkenan melantik Dato' Sri Azlan Man sebagai Menteri Besar Perlis. Mat Isa berkata beliau bersama beberapa badan bukan kerajaan NGO sekitar Perlis turut mendesak agar kesemua ahli Dewan Undangan Negeri ADUN yang terlibat dalam memboikot Azlan agar turut berundur. Terdahulu, NSTP melaporkan kemelut pelantikan Menteri Besar Perlis berterusan apabila pengerusi perhubungan UMNO Negeri Dato' Sri Syahidan Kassim tidak bersetuju dengan pelantikan Dato' Sri Azlan Man oleh Raja Perlis. Tidak ucapan itu dia Maha Mulia Tuanku Raja.